di KPM. Assalamualaikum, salam sejahtera. Anda sedang menonton Sukses SPM 2021 bersama saya, Nisa K. Hai semua, apa khabar? Diharapkan anda semua jaga kesihatan, jaga diri anda di mana sahaja anda berada. Kepada mereka yang sudah melengkapkan dua dos vaksinasi, tahniah dan terima kasih di atas jasa anda dalam membina imuniti kelompok dalam melawan wabak yang sedang melanda. Jangan lupa untuk kekal jaga SOP dan peraturan yang telah ditetapkan. Dalam dua hari lagi, kita akan menyambut Hari Malaysia pada 16 September 2021 nanti. Jangan lupa pelitup muka, jaga penjarakan fizikal, cuci tangan dengan kerap menggunakan air dan sabun dan gunakan gel pembasmi kuman untuk sanitasi tangan anda. Baiklah, hari ini kita akan sama-sama mengulang kaji satu lagi topik persediaan bagi calon-calon SPM 2021. Jadi jom kita nak berkenalan dengan guru yang akan bersama-sama dengan kita. Kita tonton profil beliau. Baiklah, jom kita persilakan Cikgu Syafiqah dari SMK Sultan Abdul Samad Petaling Jaya Selangor. Apa khabar Cikgu? Khabar baik Nisa. Nisa apa khabar? Saya sihat, bersemangat dan bersedia. Wah, nampak tak semangat nak mengulang kaji topik bagi SPM 2021 ini. Yeah. Saya nak minta Cikgu Syafiqah untuk perkenalkan diri Cikgu kepada murid-murid yang sedang menonton kita di rumah. Silakan Cikgu. Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh semua. Nama Cikgu ialah Cikgu Nur Syafiqah binti Muhammad Idris. Sekarang mengajar di SMK Sultan Abdul Samad Petaling Jaya, subjek fizik dan sains. Ya, dan tidak silaplah kalau saya nak katakan hari ini kita nak ulang kaji bagi mata pelajaran fizik, betul cikgu? Ya, betul. Mata pelajaran fizik hari ini. Ya, sebelum kita mulakan apa-apa aktiviti dan juga sesi kita pada hari ini, saya nak minta cikgu untuk kita sama-sama. Jom, kita nak sanitasi tangan kita terlebih dahulu. Silakan, betul. Cikgu Syafiqah. Okay. Terima kasih, Nisa. Baik, okay. Saya letakkan dahulu jalur gemilang kebanggaan saya ni dan saya nak sanitasi juga tangan saya. Murid-murid di rumah, walaupun ada yang duduk di rumah, kalau ada keperluan penting untuk keluar, jangan lupa SOP patuhi. Baiklah, tidak lengkaplah kalau saya seorang sahaja dekat sini, cikgu. Ya, betul. Kita nak sama-sama ulang kaji juga wakil-wakil dari SMK Sultan Abdul Samad Petaling Jaya. Di manakah murid-murid kita? Okay. Hai semua. Hai. Wah, cukup bersemangat dan ceria, tersenyum manis masing-masing. Jadi jom kita nak berkenalan dengan murid-murid dari SMK Sultan Abdul Samad Petaling Jaya Selangor. Kita mulakan dengan Maitili. Silakan Maitili. Selamat sejahtera. Saya Maitili Vijayandran dari SMK Sultan Abdul Samad dan berumur 17 tahun. Saya berazam untuk menjadi pereka fashion. Ya, terima kasih Maitili. Kemudian kita ada kawan kita yang bernama Kartikian. Silakan. Selamat sejahtera kepada host dan Puan Syafiqah. Nama saya Kartikian. Saya berumur 17 tahun. Saya bersekolah di SMK Sultan Abdul Samad dan cita-cita saya ialah untuk menjadi pemain bola sepak negara. Wow, pemain bola sepak negara. Jadi ahli sukan. Tahniah-tahniah. Kawan-kawan pun nampaknya beri sokongan yang padu. Kemudian kita akan berkenalan dengan Sanjeev. Baiklah, seterusnya Sanjeev, silakan. Selamat sejahtera Kak Lisa dan Cikgu Syafiqah. Nama saya Sanjeev. Saya berumur 17 tahun dan saya dari sekolah SMK Sultan Abdul Samad. Saya berazam untuk menjadi seorang programmer. Wow, programmer dalam bidang teknologi ya, Sanjeev? Wah, ini ya, pun Kak, tidak kurang hebatnya. Kemudian kita akan berkenalan dengan murid yang bernama Isaiah. Silakan Isaiah. Nama saya, selamat sejahtera host dan cikgu. Nama saya ialah Isaiah Gabriel Vincent. Umur saya adalah 17 tahun dan cita-cita saya adalah untuk menjadi automotive engineer. Wah, jadi jurutera. Salah sebut pula namanya tadi, Isaiah. Baiklah, terima kasih. Kemudian kita ada murid yang bernama Arif. Silakan Arif. Okay, Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Muhammad Arif bin Marafi. Saya berumur 17 tahun. Saya cita-cita saya untuk menjadi orang yang berguna dan menjadi ahli astronomi.
Nak menjadi orang yang berguna dan ahli astronomi. Baiklah. Wah, satu cerita-cerita yang saya kira rakan-rakan pun semua macam wah. Baiklah, yang terakhir sekali kita ada murid yang bernama Benjamin. Silakan Ben. Hello, selamat sejahtera kepada host dan Cikgu Syafika. Dan nama saya Benjamin Chiu Fuman dan saya dari SMK, juga dari SMK Sikardo Sabah, dan saya bercita-cita untuk menjadi seorang mechanical engineer dan boleh menolong semua orang. Yeah, baguslah bersemangat dan cita-cita mereka semuanya hebat-hebat. Nisa harapkan dan doakan supaya anda semua dapat mencapai cita-cita anda pada satu hari nanti. Baiklah, kembali kepada mata pelajaran kita pada hari ini yang kita nak ulang kaji bersama-sama, iaitu mata pelajaran fizik. Mungkin Cikgu Syafika boleh jelaskan apakah topik yang spesifik yang kita nak sama-sama ulang kaji pada hari ini. Silakan Cikgu. Okey, terima kasih Nisa. Okey. Kalau kita tengok topik hari ini adalah topik elektrik. Okey, apa kepentingan dia? Nisa cuba bayangkan satu hari Nisa hidup tak ada elektrik. Susah tak? Satu hari tak ada elektrik. Okey, yeah. tak ada nak charge handphone. Okey, lampu tak ada. Okey, daripada situ dah nampak dah kepentingan topik ini. Okey, selain itu dalam topik ini pelajar mempelajari asas elektrik, iaitu arus yang mengalir dalam litar sebenarnya ialah charge yang mengalir, itu elektron. Baik. Okey, dan juga belajar mengetahui tentang apa itu beza keupayaan dan rintangan. Okay, selain itu topik ini juga membolehkan pelajar mengaplikasikan di dalam kehidupan seharian mereka. Baik. Okay, contohnya belajar boleh kira berapa tenaga yang digunakan oleh alat elektrik yang ada di rumah mereka. Contohnya ada striker, kita tahu berapa kuasa dia, kita tahu berapa jam kita guna, pelajar boleh kira berapakah jumlah tenaga yang digunakan. Dan dari situ pelajar boleh anggarkan bilangan elektrik di rumah diorang. Okay. Dan yang paling penting ini untuk SPM, topik ini memang popular dalam SPM. Kertas 1, kertas 2, insyaAllah dia akan wajib tanya soalan elektrik. Baiklah, nampaknya bukan sahaja topik ini dekat dengan kehidupan seharian kita, tetapi topik yang sungguh-sungguh popular untuk peperiksaan SPM. Kita tanyalah murid-murid kita ni cikgu, apa pentingnya belajar topik elektrik ini? Mungkin saya nak tanya Matili lah. Matili, apa agak-agaknya kepentingan kita belajar topik elektrik mata pelajaran fizik ini? Silakan. Bagi saya, tenaga elektrik membawa pelbagai manfaat kepada kaum manusia. Inovasi elektrik telah memberi ruang bagi perkembangan bidang sains dan teknologi. Sebagai contoh ciptaan, dengan adanya teknologi elektrik, ia membawa kita kepada inisiatif penciptaan lampu oleh Thomas Alva Edison. Selain itu, kombinasi teknologi elektrik dan lampu memainkan peranan penting dalam merealisasikan ciptaan lain seperti televisyen, radio dan teknologi. Ya, terima kasih Matili di atas perkongsian jawapannya. Kita lihat, Ben. Ben rasa apa pentingnya kita belajar berkenaan dengan topik elektrik hari ini? Silakan Ben. Okey, Ros. Pada pendapat saya, pada zaman sekarang, kesemua lapisan masyarakat mempunyai akses kepada kemudahan teknologi elektrik. Kebanyakan aktiviti harian kita bergantung terhadap kuasa elektrik, seperti penggunaan elektrik untuk mengecharge-kan phone kita atau laptop. Sekarang ini pun kita gunakan elektrik. Selain itu, kerajaan turut bekerja dalam memperkembangkan penggunaan kuasa elektrik dalam melindungi sekitar. Sebagai contoh, kereta elektrik yang sekarang sangat maju, you know. Dan I say lah, the future is electric. Betul. The future is electric. Ya, dengan kemajuan kita guna, kita sangat-sangat menggunakan elektrik dalam hampir semua perkara. Mungkin kita boleh tanya seorang lagi, Cikgu. Okey. Agak-agak siapa kita nak tanyakan? Cikgu rasa? Kita tanya Sanjeev mungkin. Sanjeev. Tentang topik fizik pula. Ya. Okey. Saya nak bagi pandangan saya tentang subjek fizik. So, fizik adalah sains semula jadi. Ia adalah kajian mengenai jiring dan pergerakan menerusi ruang dan masa, serta semua yang datang daripada mereka ini. Sebagai contoh, tenaga dan daya. Apabila ia dilihat secara luas lagi, ia adalah satu analisis terhadap alam semula jadi dikendalikan agar dapat memahami bagaimana dunia dan alam semesta bertindak. Baiklah, terima kasih Sanjeev. Dia jawab, dia senyum je. Ya, betul. Senyuman tu lah yang tunggu kalau Google online di seluruh Nampaknya murid-murid kita semua dah bersedia. Kalau dah bersedia, boleh tak bagi double thumbs up? Ya, semuanya sudah bersedia. Diharapkan murid-murid di rumah kita beri sedikit masa untuk mereka turut bersedia bagi sesi kita pada hari ini. Jadi jom kita berhenti rehat seketika. Jumpa anda selepas ini di Sukses SPM 2021 Didik TV KPM. Didik
Didik TV KPM. Didik TV KPM. Terima kasih kerana masih menonton Sukses SPM 2021 bersama saya Nisa Kitari Cikgu Syafiqah dan murid-murid dari SMK Sultan Abdul Samad Petaling Jaya Selangor. Hari ini dalam mata pelajaran fizik kita akan sama-sama mengimbas dan mengulang kaji topik elektrik. Jadi jom kita pun tak nak buang masa. Murid-murid semua sudah bersedia. Kita teruskan. Silakan Cikgu. Okey, terima kasih Nisa. Okey, selamat sejahtera semua. Okey, so hari ini topik yang kita akan bincangkan ialah fizik tingkatan 5 bab 3 tajuk elektrik. Okay, fokus kita pada hari ini ialah untuk melihat soalan-soalan berformat ke SPM iaitu dalam kertas 1 ataupun kertas 2. Okay, so dalam bab ini ada 4 subtopik iaitu 3.1 arus dan beza keupayaan, 3.2 rintangan, 3.3 daya gerak elektrik dan rintangan dalam, 3.4 tenaga dan kuasa elektrik. Okay, tapi pada hari ini iaitu siri yang pertama, kita akan bincangkan soalan di dalam 2 subtopik ini sahaja. Okey, 3.1 arus dan beza keupayaan dan 3.2 rintangan. Okey, sebelum kita tengok soalan, cikgu nak kita imbas kembali. Okey, imbas kembali secara ringkas apa yang ada di dalam 2 subtopik ini. Okey. So di dalam 3.1 pelajar mesti mengetahui tentang medan elektrik. So apa itu medan elektrik? Medan elektriklah di kawasan di mana kalau kita ada satu zarah bercas, okey, dan ada zarah cas lain di dalam kawasan itu, mereka akan mengalami daya elektrik. Okey. Di mana daya itu kita pelajar kena tahu cara nak lukis medan elektrik. So lukisan mestilah garisan daripada charge positif dan berakhir di charge negatif. Okey, so anak panah pun maksudnya daripada keluar, okey, dan negatif dia akan ke dalam. Okey, dalam topik ini juga murid kena mengetahui apakah kesan yang berlaku jika ada objek di dalam medan elektrik dan juga cara mengira kekuatan medan elektrik. Okey, selepas itu kita ada arus dan beza keupayaan. Okey, cikgu nak tanyalah pelajar, siapa yang boleh terangkan? Siapa ingat lagi apa itu arus dan beza keupayaan? Siapa nak cuba? Siapa nak cuba? Saya rasa okay, kan. Cikgu. Baru nak panggil bakal pemain bola sepak negara kita. Silakan Katik. Boleh saya mencuba cikgu? Okey, boleh Katik. Okey. Arus ialah kadar pengaliran cas dalam konduktor. Maksudnya berapa banyak cas yang mengalir dalam konduktor itu? Beza keupayaan pula ialah kerja yang dilakukan untuk menggerakkan cas itu di dalam lintar. Contohnya, kita ada mentol. Mentol ada rintangan, maka cas perlu bergerak merentasi mentol itu memerlukan kerja atau tenaga. Itulah dia beza keupayaan. Itulah dia beza dan keupayaan. Sungguh bersemangat Karti. Bagus, ini yang kita mahu. Bagaimana okay, cikgu penjelasan daripada Karti? Okey, sangat bagus. Okey, soalnya pelajar keliru ya antara arus dan beza keupayaan. Okey, murid keliru. So apa cerita arus ialah bilangan ataupun kadar pengaliran cas elektron, elektron yang mengalir dalam satu konduktor. Kita bayangkan macam jalanlah. Jalan ada kereta. Okey, so kereta tu macam elektron. Berapa banyak elektron yang mengalir? Okey, berapa banyak cas yang mengalir? Okey, berapa banyak cas yang mengalir dalam sesuatu konduktor. Okey, arus beza keupayaan pula. Contohnya jalan tu tiba-tiba ada bukit. Okey, so kereta tu nak bergerak dari satu tempat ke satu tempat. So dia memerlukan tenaga elektrik. Okey, iaitu inilah rumus dia. So pelajar jangan hafal rumus, pelajar mesti faham apa itu arus dan beza keupayaan. Okey. Seterusnya dalam 3.2, kita ada konduktor ohm dan konduktor bukan ohm. Cikgu nak tanyalah siapa boleh terangkan kepada cikgu apakah itu konduktor ohm? Ada yang masih ingat? Okey, okay, saya cuba. Okey. Konduktor ohm ialah konduktor yang mematuhi hukum ohm, iaitu di mana arus berkadar terus dengan beza keupayaan, di mana kecerunan graf mewakili rintangan konduktor itu. Kita dapat lihat kecerunan graf adalah mala, maka rintangannya adalah mala, bermaksud rintangan konduktor ohm mala dan tidak berubah. Contoh konduktor ohm ialah kuprum ataupun konstantan. Okey, siap diberikan contoh. Ada terima kasih. Okey, siapa nak terangkan apa itu konduktor bukan ohm pula? Yang tadi konduktor ohm. Cikgu, boleh saya cuba cikgu? Okey, Sanjeev. Okey, silakan. Okey, konduktor bukan ohm pula ialah konduktor yang tidak mematuhi hukum ohm. Kita akan dapat graf garis lengkung melalui titik asalan di mana voltan semakin meningkat. Kita dapat lihat kecerunan graf makin meningkat bermakna rintangan makin meningkat. Bermaksud semakin lama arus mengalir, makin rintangan makin bertambah juga. Contohnya seperti filamen di dalam mentol
makin lama ia menjadi panas dulu. Ya, semakin panas. Okay. Terima kasih, Sanjeev. Alright, betul tu. So, antara beza ni kita tengok graf dia tadi. Mereka cakap, semacam Izayah dan Sanjeev cakap. So, kita tengok graf V dengan I, kecurunan dia sama. Macam kita naik bukit. Okay, contohnya kalau kita naik bukit, kecurunan dia sama je. Okay, dan kecurunan graf ini menunjukkan rintangan. Okay, dan rintangan ialah mala. Okay, konduktor bukan ohm pula. Kalau kita tengok, graf dia makin meningkat. Okay, kalau kita naik bukit, makin lama makin tinggi. So, kecurunan dia makin meningkat. So, kecurunan mewakilkan rintangan. Maksud rintangan dia makin lama makin meningkat. Okay. Alright, selepas itu kita ada topik tentang lita kombinasi bersiri dan selari. Okay, so yang ni cikgu akan terangkan nanti. Tapi pelajar tolong jangan hafal apa yang berlaku rumus ini. Tapi pelajar faham. Faham apa yang berlaku dengan arus, beza keupayaan dan rintangan apabila di dalam dua lita ini. Okay. Dan yang terakhir sekali, faktor yang mempengaruhi rintangan dawai. Okey, ada beberapa faktor dalam ni. Cikgu nak cuba tanya. Cikgu, kita tanya orang yang cita-citanya nak menjadi orang yang berguna tadi. Okey, siapa? Wah, dia angkat tangan dia tu. Ya, silakan Arif. Okey, yang pertama, panjang dawai. Semakin panjang dawai, semakin tinggi rintangan. Yang kedua, luas kereta rentas dawai ataupun kita panggil dia sebagai ketebalan. Semakin kecil luas kereta rentas, semakin tinggi rintangan. Contohnya, kita boleh lihat dari segi analogi jalan raya. Semakin luas jalan raya itu, kita senang untuk lalu, kan? Betul tak? Betul. Okay. Bila dia kecil and ada roadblock, jalan itu akan jam. So, rintangan makin tinggi lah, kan? Betul. Okay, betul. Bagus. Yang ketiga ialah kerintangan. Setiap dawai mempunyai kerintangan yang tetap berdasarkan jenis ataupun bahan dawai itu. Maka, semakin tinggi kerintangan, semakin tinggi rintangan. Ya, terima kasih Arif di atas penjelasan yang saya kira cukup lengkap berserta contoh dan analogi jalan raya dia tadi. Okey, sebab so, benda ni elektrik, budak pelajar tak nak, murid tak nampak elektron tu bergerak. So, kita guna analogi lah ya. Okey, itu yang Arif cakap tadi. Okey, ada tiga faktor. Okey, dan ini kita boleh rumuskan dalam satu rumus, iaitu R sama dengan kerintangan darab panjang bahagi dengan luas ke luas kereta rentas. Okay, dan sekali lagi, jangan hafal, pelajar fahamkan sahaja. Okay, fahamkan sahaja. Kita tahu kerintangan tinggi, panjang dawai tinggi. Maka mereka ialah berkadar terus. Okay, dan rintangan dan kereta rentas ialah berkadar songsang. So, bahagi dengan kereta rentas. Okay, so inilah sedikit kita imbas kembali. Baik. Okay, kita teruskan kepada soalan kita yang pertama. Boleh, cikgu. Alright. Tiada masalah. Okay, ini soalan pertama. Kita tengok soalan contoh kertas satu. Okay, soalan ada pilihan jawapan. Okey, siapa nak cuba soalan ni? Siapa? Oh, Benjamin. Okay. Bacakan soalan dan nyatakan jawapan anda. Okey, boleh. Raja malaikat merujukkan tolak medan elektrik yang betul. Jawapan saya juga adalah B. Okey, B betul ke? B, kita lihat. Oh, betul. Okey, Ben, boleh terangkan cikgu kenapa B bukan A, C, D? Boleh, cikgu. Kebanyakan student buat mistik dekat sini kerana mereka cakap, so jangan confuse, ini sedang je. So, nombor satu, charge positif, kita mesti tahu anda panah ni akan keluar dari charge positif. Dan charge negatif akan ke dalam anda panah ni. Dan kedua adalah charge yang berbeza akan menarik dan charge yang sama akan menolak. So, kita boleh lihat dekat A, yang tu dah salah kerana charge yang negatif mesti ke dalam. Tapi anak panah ni keluar. Dan salah. And after that, charge berbeza mesti menarik. Tapi ia menolak. So, yang tu memang salah. So, A salah. Baik. Jom kita letak C. So, C dah betul, kita menarik. Tapi sama. Charge negatif tu salah. Dan charge positif pun salah. Charge positif keluar. Dan charge negatif belum masuk. Masuk ke dalam. Ya. Macam mana dengan D? Tadi, B betul. Selain itu D. Charge yang sama mesti menolak. Yang itu dah salah. Mesti menolak. So, jawapan saya memang B. Memang terima B. Okey, terima kasih Ben. Okey, betul jawapan Ben tu. Soalan ini dua sahaja yang pelajar perlu ingat ketika menjawab soalan corak bedak elektrik. Okey, kena tengok dia punya arah anak panah. Macam soalan A dengan C, arah anak panah dia berlainan. Salah lah. Okay, positif patut keluar, negatif patut ke dalam. Satu lagi kita kena ingat, charge yang berbeza dia akan menolak. Okay, macam contohnya lelaki-lelaki menolak. Okay, charge sama mesti, charge sama menolak, sorry maaf. Charge sama menolak. Okay, charge berbeza
Menarik. Okey, so macam ni. Ni sama, sepatutnya dia menolak tiada midan elektrik di tengah-tengah ni. Sepatutnya tiada, seperti gambar yang atas ni. Okey, so dua benda je yang pelajar kena ingat di dalam melukis midan elektrik. Baik. Okey. So kita pergi soalan seterusnya, soalan nombor dua. Okey, cikgu bacakan sekejap. Raja menunjukkan sebuah litar elektrik. Apabila Swiss S ditutup, bacaan ammeter adalah 50 mA. Berapakah kuantiti charge yang mengalir melalui mentol dalam 10 saat? Okey, ini adalah soalan kira-kira. Selalunya bila soalan kira-kira, pelajar rasa susah nak jawab. Betul. Betul kan? Dia takut. Okey, hari ini cikgu nak kongsikan satu teknik untuk menjawab soalan kira-kira. Cikgu namakan sebagai sesi forgaju. Sesi forgaju. Okey. So, pelajar ikut step ni. Sen untuk senaraikan. Pelajar senaraikan apa yang diberi dalam soalan. C untuk SI unit. Pelajar tengok perlu tak saya ubah nilai yang ada tu dalam bentuk SI. Okey. Selepas itu murid yang ketiga, murid for untuk formula. Okey. Yang keempat, dah ada formula, kita buat gantian. Kita masukkan semua nilai yang kita senaraikan tu dalam formula tu. Selepas itu J untuk jawapan dan U kita letakkan unit dalam jawapan itu. Baik. Sesi for kaju. Murid-murid di rumah boleh catatkan. Ya, betul. Rahsianya. Okey, so siapa nak cuba jawab soalan ni berpandukan teknik ni? Siapa agak-agaknya? Siapa yang dah buat? Oh, Sanjay dah siap. Saya juga dulu. Okey, boleh Sanjay. Silakan Sanjay. Okey, jawapan saya ialah B, cikgu. Okey, Sanjay boleh terangkan kenapa? Macam mana dapat? Okey, so pertama kali kita kena senaraikan maklumat yang diberi dalam soalan. Di dalam soalan bacaan ammeter mewakili arus, maka arus I ialah 50 mA. Kita mesti tukarkan nilai ini kepada SI unit lah cikgu. So, gantikan mili dengan nilainya iaitu 10 to the power of negative 3. Jadi, I ialah 0.05 mA. Okay. Okay. Baik. Diberi masa T ialah 10 saat. So, kedua, formula yang kita boleh gunakan untuk mencari charge elektrik ialah Q equals to IT. Seterusnya, gantikan nilai arus dan saat 0.05 darab 10. Jawapan akhir ialah 0.5 coulomb. Pilihan jawapan kita perlu dalam standard form lah cikgu. So, maka 0.5 bersamaan 5 times 10 to the power of negative 1. So, jawapannya ialah B cikgu. Okay, bagus Sanjeev. Terima kasih. Tahniah Sanjeev. Tahniah Sanjeev. Okay. So, macam Sanjeev cakap tadi, kita senaraikan apa yang kita ada. Senaraikan kita buat dalam bentuk simbol supaya senang kita nak tentukan formula apa yang kita nak gunakan. Okey, dalam soalan ni, kadang-kadang soalan kertas objektif, dia akan bagi nilai yang kita tak gunakan. Betul. Contohnya, dia bagi dekat sini 12 volt. Okey, so kadang-kadang nilai ni tak berguna pun, tapi dia bagi untuk mengkelirukan murid-murid. Ya. Yeah. Okey, dan akhir sekali, bila kita kira kita dapat dalam titik perpuluhan, okay, soalan ni dia bagi jawapan semua dalam bentuk PY. So pelajar, kalau murid kena tahulah macam mana nak tukarkan daripada bentuk perpuluhan ke bentuk PY. Okey, so jawapan ialah B. B. Okay, mengikut bagus aturan dari teknik sesi forgaju tadi. Ya, betul. Okey. Alright, so kita tengok soalan seterusnya. Okay, soalan ketiga. Sekali lagi soalan kira-kira. Okey, siapa cikgu, nak cuba? Kalau saya dapat soalan kira-kira ni, saya menangis dahulu cikgu. menangis. Kan semua macam tak tahu nak buat apa mula-mula. Yeah. So ikut je teknik cikgu cakap tadi. Baik. Okey. Alright, so siapa nak cuba baca soalan dan selesaikan ikut teknik saya si forgaju tadi ni? Saya cikgu. Okay, silakan Mati. Kerintangan dawai kuplum ialah 1.68 darab 10 kuasa negatif 8 ohm meter. Hitung rintangan dawai kuplum itu jika panjang dawai ialah 0.3 meter dan mempunyai ketebalan 0.5 mm. Pertama kita perlu senaraikan maklumat dan menukarkan kepada unit SI. Kedua, formula yang kita akan gunakan untuk mencari rintangan darab panjang bahagi luas keratan rentas. Soalan ini tidak memberikan nilai luas keratan rentas, tetapi kita tahu wayar ialah berbentuk silinder, maka luas keratan rentas ialah berbentuk bulat. Rumus luas keratan rentas bulat ialah pi darab jejari kuasa 2. Nilai jejari ialah separuh daripada ketebalan yang diberi. Selepas itu, kita akan menggantikan semua nilai ke dalam rumus. Jawapan dia
jawapan akhir ialah 0.026 ohm meter. Baik. Kita hendaklah memberi jawapan dalam standard form. Maka 0.026 bersamaan 2.6 darab 10 kuasa negatif 2. Jawapannya ialah C. Jawapannya ialah C. Tahniah Maitili, okey. So soalan ni memang dia lebih susah sikitlah sebab dia memberikan nilai secara tidaklah bukan secara langsung, okey, kepada rumus yang kita nak gunakan. Okey, bila kita senaraikan rumus dia ialah tadilah, okey, kerintangan darab panjang bahagi kata rentas, tapi kita tak ada kata rentas ini macam Maitili cakap tadi. Okey, tapi wayar kita tahu dia berbentuk silinder. Betul. Bila kita potong dia berbentuk bulat. Dia bulat kan? Okey, so luas untuk bulat ialah pi jejari kuasa 2. So daripada ketebalan ni, ketebalan maksud ini ialah diameter bulat itu. So jejari ialah bahagi 2. Bahagi 2. So bila pelajar masukkan dekat sini, cikgu nak ingatkan semua murid-murid hati-hati menggunakan kalkulator. Okey, kalau kat sini ada kuasa 2 dan sini darab, kalkulator kita kena letak bracket dekat sini. So baik, ini pi darab nilai ni. Kalau tak ada bracket, dia akan kira sebagai bahagi pi darab nilai. Nanti dapat jawapan yang salah. Jawapan yang salah. Okey, jawapan dia salah lah. Okey, jawapan sekali lagi dalam bentuk piawai. So kita akan tukar kepada bentuk piawai. Ya, dengar tu murid-murid di rumah, tekan kalkulator pun kena berhati-hati. Letakkan kurungan atau bracket pada tempat yang sepatutnya supaya anda dapat jawapan yang tepat. Baiklah, setakat ini saya rasa kita dah tahu bagaimana nak menggunakan teknik sesi forgaju. Lakukan latihan untuk memantapkan lagi penguasaan untuk soalan yang berbentuk seperti ini. Kita akan berinteraksi seketika, jangan ke mana-mana. Jumpa anda selepas ini di Sukses SPM 2021 Didik TV KPM. KPM Didik TV KPM. Terima kasih kerana masih menonton Sukses SPM 2021 bersama saya Nisa K. Kita ada Cikgu Nur Syafiqah dan murid-murid dari SMK Sultan Abdul Samad Petaling Jaya Selangor. Dua hari saja lagi Cikgu ya, Hari Malaysia hari pada Malaysia. 16 September nanti. Jadi kekalkan semangat berkobar-kobar mencintai negara Malaysia dalam pada kita mematuhi SOP dan peraturan. Jadi jom kita nak teruskan. Tadi kita dah pergi ke soalan kertas 1. Ya, betul. Sekarang kita nak pergi kepada soalan-soalan kertas 2. Jadi jom sama-sama kita ulang kaji. Silakan Cikgu. Okey, ini contoh soalan kertas 2 bahagian A, soalan struktur. Okey, Cikgu bacakan soalan. Rajah A dan rajah B menunjukkan dua litar yang mengandungi tiga mentol yang sama jenis disusun dalam dua cara yang berbeza. Okey, setiap mentol mempunyai rintangan 4 ohm. Okey, soalan A, namakan susunan litar pada rajah A dan rajah B. Okey, siapa yang nak namakan? Apakah litar A? Kita ada soalan untuk A. Okey, Arif. Ya, Arif. Silakan. Okey, tak silap saya, yang rajah A itu litar bersiri dan rajah B itu ialah litar selari. Okey, itu kalau tak silap cikgu. Kalau silap macam mana Arif? sajalah nak musik. Okey, betul Arif, rajah A siri, rajah B selari. Kita nampak susunan mentol tu. Kalau di sebelah-sebelah satu litar, dia ialah siri. Okey, kalau dia ada litar masing-masing, dia ialah litar selari. Okey, B, kira rintangan berkesan bagi setiap rajah. Ingat kira. So tadi apa tadi teknik dia? Nisa? Sesi forgaju. Betul. Nisa boleh SPM lepas ni. Okey, so senaraikan SI, formula gantian dan jawapan. Okey, senaraikan, kita dah nampak setiap mentol rintangan 4 ohm dan mentol ni ialah sama jenis. Sama jenis. So semua dia ada rintangan 4 ohm. Okey, siapa nak cuba kira apakah rintangan berkesan rajah A, apakah rintangan berkesan rajah B? Karti senyum je Karti. Nak cuba ke yang ini? Boleh cuba cikgu, saya boleh cuba. Boleh saya berkira dulu cikgu, kejap ya. Okey. Saya, okey. Untuk rajah A ya, rintangan ialah berkesan adalah hasil tambah semua rintangan di dalam litar itu. So, litar mempunyai tiga perintang yang sama jenis. Setiap perintang bernilai 4 ohm. So, 4 ohm. Jadi 4 ohm campur 4 ohm
jumlahnya adalah 12 ohm untuk raja A. Baik. Untuk raja B pula, okay, rintangan berkesan boleh dikira melalui formula 1 over R yang sama dengan 1 over R1 campur dengan 1 over R2 campur dengan 1 over R3. So kita masukkan semua nilai, 1 over R sama dengan 4/3. So lepas dapat jawapan 4/3, kita hendak mahu nilai R. Maka nilai R ialah 3/4, iaitu kalau dalam perpuluhan ialah 1.33 ohm. Katik terbalik, katik 1/3/4. Ya. Oh, 1/R 3/4. Ya, terbalikkan. Maka kalau nak nilai R, kita akan mendapat 4/3. Okey. Dia boleh kira masa yang pantas tu kan. Okey. 2 saat je dia bagi minta kiraan tadi. Sudah risau, boleh ke? Terbaik Kati. Okey, betul Kati. Okey, bagus. Alright. Okey, so kalau litar siri kita tambahkan sahaja. Okey, dapat 12. Okey, litar selari kita tengok sini, kita buat rumus 1 bahagi R sama dengan 1 bahagi R1, 1 bahagi R2, R3. Okey, R tu ialah mentol dalam litar tu lah. Yeah. Mentol 1, mentol 2, mentol 3. Okey, kebiasaannya kan pelajar dia akan buat kesilapan dekat sini. Dia tinggalkan nilai dia dalam 1 bahagi R. Kita nak R. Ya. Yeah. So kita kena reciprocalkan balik. Baik. So R ialah 4/3, dan di dalam fizik jangan sesekali tinggalkan jawapan dalam pecahan. Mesti dalam perpuluhan. Kalau pecahan kan contohnya berapa laju kereta tu? 4/3. 4/3. Sudah. Macam mana tu kan? Berkerut dahi saya cikgu, 4/3 kelajuannya. Okey, so kita buat dalam perpuluhan itu 1.33. Okey, so seterusnya soalan sambungan ya. Sambungan soalan tadi. Ya. Okey, soalan C1. Nyatakan litar mana yang akan menghasilkan kecerahan yang lebih cerah, dan berikan 2 sebab jawapan anda di C1 tadi. Okay. Jadi saya pernah cuba. Siapa nak cuba soalan C ni? Kita ada 2 bahagian, C1 dan C2. Ya, silakan. Cikgu, boleh saya sebut. Okey. Litar pada raja B yang lebih cerah. Okey. Okay, ini kerana kenapa? Jumlah rintangan berkesan lebih rendah dan beza keupayaan yang merentasi setiap mentol lebih tinggi. Okey, betul Ezayah. Dua jawapan di situ. Okey. So kita nampak tadi rintangan berkesan untuk selari lebih rendah. So kita kita rumus V sama dengan IR. Okey, so kita dapat V bahagi I, kita bawa ke sana sama dengan R. So kalau rintangan berkesan dia lebih rendah, arus dia akan lebih tinggi. Maka mentol akan lebih cerah. Okey. Satu lagi, di dalam litar selari, setiap mentol menerima beza keupayaan yang sama daripada bateri itu. Okey. Kalau siri, mentol ni kena kongsi tenaga keupayaan daripada bateri itu. Okey. So setiap mentol menerima yang sama, so beza keupayaan dia lebih tinggi. Tinggi. Okey. So tamatlah soalan 4. Baik. Okay. Saya rasa saya faham. Diharapkan murid-murid di rumah dapat mengikuti dengan baik ya setakat ini. Okey, kita teruskan ini, Sa. Boleh. Okay. Tak masalah. Kita bagi soalan contoh yang kelima. Ini ialah soalan kertas C bahagian kertas 2 bahagian C. Satu soalan ni bernilai 20 markah. Okey. Banyak tu cikgu. Ya, dalam SPM format baru, bahagian C pelajar tidak lagi diberi pilihan soalan. Ya. Satu soalan sahaja dan soalan ini wajib untuk dijawab. Okey, dalam soalan ni ada beberapa elemen yang ditanya. Yang pertama dia akan tanya definisi satu markah. So pelajar kena ingatlah apa itu definisi kuantiti fizik yang dah belajar. Ya. Yeah. Okey, soalan yang kedua ada 5 markah. Okey, soalan panjang. Tapi pelajar kena tengok soalan tu dan nyatakan apakah poin-poin yang ditanya. Okey. Dia lebih kepada bandingkan dan membuat hubung kait. Okey, soalan yang seterusnya 4 markah lebih kepada penerangan. Okey, pelajar kena terangkan dalam apa yang berlaku dalam satu konsep fizik tu. Okay, dalam setiap situasi. Dan soalan yang terakhir, ini ialah soalan yang paling tinggi dalam taksonomi Bloom. Dan tertinggi sekali iaitu mereka cipta 10 markah. 10 markah. Ya. Yeah. So, mereka cipta lah striker ni untuk lebih cekap, okay, lebih selamat. Baik. Okay, dalam soalan menjawab D ni, pelajar boleh jawab dalam bentuk jadual. Mudah. So, 10 markah, 1 markah untuk ciri-ciri dia, 1 markah untuk sebab-sebab dia. So ada 5 lah. Cukuplah 5. Yeah, kalau pelajar nak bagi lebih pun tak apa. Yeah. Berikan ciri dan terangkan sebab dia. Kelebihan sebab ciri itu anda ciptakan. Sebab markah dah dekat situ. Senang je dalam jadual je. Jangan buat karangan panjang-panjang. Boleh buat karangan tapi cikgu cadangkan dalam jadual. Yeah. Okey.
So kita tengok contoh soalan ni, kita jawab. Okey. So rajah 11.1 dan 11.2 menunjukkan dua litar elektrik, ammeter, voltmeter dan sel kering adalah sama. Okey, soalan A. Definisi ya, apakah yang dimaksudkan dengan beza keupayaan? Okey, siapa nak jawab? Cikgu panggil. Soalan 5A. Mati ni dah kat tangan cikgu. Definisi beza keupayaan ialah kerja yang dilakukan untuk menggerakkan satu kolom cas di antara dua titik dalam satu medan elektrik. Okey. Alright, so beza keupayaan macam tahniah Matili, betul. Kerja yang dilakukan untuk menggerakkan satu cas tu di antara dua titik. Yeah. Okey, dalam litar tu. Okey, daripada sini ke sini berapa tenaga yang diperlukan? Okey. So soalan B. Okey, siapa nak jawab dan nyatakan apa lima markah yang kita perlukan tu? Kita ada lima. Okey, Ben dah angkat jawapan. Okey, Ben. Ben dengan yakin je. Sila Ben. Baca soalan dulu Ben. Ya. Okey, kita perlu memperhatikan rajah 11.1 dan rajah 11.2. Patutkan panjang konduktor bacaan ammeter dan bacaan voltmeter. Hubung kaitkan bacaan konduktor dengan rintangan konduktor itu untuk membuat deduksi tentang hubungan antara arus dan rintangan konduktor. Kenapa lima markah dekat sini? So kita boleh dapat lima markah dekat situ daripada soalan tersebut. Baik. So, kita boleh dapat tiga markah. Kita perlu membandingkan panjang konduktor, bacaan ammeter dan bacaan voltmeter. Dekat situ kita dah dapat tiga markah. Lagi dua markah kita boleh dapat dari hubung kaitkan panjang konduktor dan rintangan konduktor itu dan juga deduksi tentang hubungan antara arus dan rintangan konduktor. Dekat situ dah lima markah. Okey. Ada lima markah dekat sini macam Ben cakap tu. So kita gariskan dulu. Okey, macam ni. Yeah. Kita kenal pasti dulu apakah soalan ditanya. Dapatkan lima poin. Okey. Lepas tu baru kita mula menjawab. Baik. Okey, Ben boleh jawab soalan yang pertama Ben. Bandingkan panjang konduktor. Boleh cikgu. Okay. Jawapan saya adalah panjang konduktor pada rajah 11.1 lebih pendek dari rajah 11.2. Kita boleh tengok dekat rajah dekat situ. Okey, betul yang cikgu dah bulatkan. Baik. Tu. Nampak tak? Panjang 11.1 lebih pendek, 11.2 lebih panjang. Okay, itu baru satu markah. Satu markah. Tuliskan dalam bentuk point form. Ya. Yeah. Okey. Yang kedua, bandingan kedua. Siapa nak cuba bandingan kedua? Bacaan ammeter ya cikgu? Ya, bacaan ammeter. Sanjeev. Okay, Sanjeev. Silakan Sanjeev. Bacaan ammeter pada rajah 11.1 lebih besar dari rajah 11.2 cikgu. Okey, macam mana Sanjeev tahu lebih besar? Oh, ada nilai. Contact cikgu. Okey, ada nilai dekat sini. Okey, betul Sanjeev. Tania. So, buat pembandingan, kita jangan gunakan nilai, kita gunakan perkataan lebih besar, lebih kecil. Ya. Yeah. Itulah baru pembandingan. Oh, baik. Okey, seterusnya bacaan voltmeter. Siapa nak cuba jawab? Bandingkan. Siapa nak cuba? Cikgu, boleh saya cuba? Okay. Silakan. Okay. Bacaan voltmeter pada rajah 11.1 dan rajah 11.2 adalah sama. Kenapa sama, Izayah? Okey, kalau kita lihat kedua-dua rajah tersebut, arah penunjuk dia adalah sama. Okey, kita nampak. Cari voltmeter dalam diagram, dalam rajah. Lepas tu tengok. So, penunjuk dia sama. So, nilai dia ialah sama. Sama. Okey. Baik. Alright. Bagus. So, yang keempat. Markah keempat. Kita buat hubung kait pula. Okey, kaitkan panjang dengan rintangan. Arif dah angkat tangan dah tu. Ya, Arif. Silakan, Arif. Okey, disebabkan saya handsome, saya jawab. Baik. Okay. Itu dia. Semakin bertambah panjang konduktor, semakin besar rintangan konduktor. Okey, betul. Cikgu jawapannya? Okey, betul tak jawapan dia? Betul. Okey, betul. Jadi ternyatalah Arif memang handsome. Okey. So sebab tu kita kalau 11.1 kita semua letak 11.1 dekat depan. Senang kita nak bezakan. Dia tanya panjang. Baik. Okey, so panjang 11.1 kan? Rintangan kita tengok arus lebih besar. Kalau arus besar maksudnya rintangan lebih kecil. Okey, so kalau pendek, okey, so kalau dia pendek, rintangan dia lebih kecil. Baik. So kalau dia panjang, rintangan dia lebih besar. Kita baru ada 4 poin di situ. Jadi 4 markah. Kita perlukan markah kelima, cikgu. Okey, markah kelima pula. Deduksi hubungan antara arus dengan rintangan pula. Okey, siapa nak cuba? Siapa nak cuba? Mungkinkah? Okeylah, adalah seorang lagi yang kacak. Kita tanya Kartik lah, Kartik. Apakah jawapan anda? Saya kena setuju dengan pernyataan host. Saya lebih kacat daripada Arif. Yeah. So, jawapan yang terakhir saya ialah semakin besar rintangan konduktor,
semakin kecil arus yang mengalir. Okey, tengok dia apa. Oh, betul. Betul. Okay. Tahniah. So, tahniah. Dapatlah 5 markah kita di sini. Okey, buat dalam point form. Okey, secara lebih sistematik lah. Okey. Baik. Alright, kita teruskan dengan soalan seterusnya. Okey, ini soalan penerangan 4 markah eh. Okay, Raja 11.3 menunjukkan sebijik bola pingpong disalut dengan kerajam logam nipis diletakkan di antara sepasang pet logam. Okey, apabila switch dipasang, satu medan elektrik terhasil di antara dua pet logam tersebut. Okey, soalan dia terangkan apakah yang berlaku kepada bola pingpong jika ia dibawa bersentuh dengan plat logam yang disambungkan dengan terminal positif. So, 4 markah pelajar kena terangkan dari segi konsep fizik iaitu medan elektrik. Ya. Yeah. Okey, siapa nak cuba terangkan konsep ni secara apa yang kamu faham? Silakan. Oh, ah, okay, yang sungguh Arif. Bersemangat tu, Arif. Okey, disebabkan Kerti lagi handsome dan saya akan jawab. Okey, kat sini saya ada lukis. Contoh soalan 5 tadi tu. Sini. Okey, untuk poin yang pertama, apabila bola pingpong ni disesakan sehingga menyentuh ke plat logam bercas positif, elektron pada bola pingpong tu akan dipindahkan ke plat logam positif sehingga bola tu menjadi bercas positif. Yeah. Okey, itu untuk yang poin yang pertama. Okay. Untuk poin yang kedua, sebagaimana yang kita tahu, bila charge sama, dia akan tolak kan? Okey, jadi kat sini, sini. Charge yang sama di antara bola pingpong ni dan plat logam menghasilkan daya tolakan yang menolak bola tersebut ke arah negatif. Baik. Okey. Untuk poin yang kedua. Untuk yang poin ketiga. Ni dekat yang plat negatif. Ya. Charge positif bola dinyah caskan menjadi bola bercas positif. Negatif ya, Arif? Negatif ke positif? Yang keempat. Negatif. Bola bercas negatif kan? Okey. Okey. Poin yang keempat, dia lebih kurang je macam poin yang dua. Cuma berbeza sikit saja. Okey. Cas yang sama di antara bola pingpong dan plat logam menghasilkan daya tolakan yang menolak bola tersebut ke arah plat positif. Proses ini akan berulang sehingga bekalan kuasa dimatikan. Jadi, dia akan gerak kiri, kanan, non-stop sampailah power supply itu ditutup. Okay. Wah, siap dengan lukisan ya cikgu. Tahniah Arif, tahniah. Ya, kalau soalan terangan penerangan ni kalau pelajar nak lukis dia membantu ya untuk pelajar menurunkan dalam bentuk perkataan. So inilah contoh jawapan sahaja, contoh sahaja. Pelajar tidak semestinya sama dengan jawapan ini, cuma ada poin-poin dia. Okey, so kalau kita tengok mula-mula dia positif negatif. Baik. Okey. So bila dia pergi ke positif macam Arif cakap tadi, elektron dia nyah caskan. So bola tu dia jadi positif. Dan kita dah belajar cas yang sama dia akan menolak. So bola positif, plat pun positif, so dia akan tertolak ke plat negatif. Yeah. So benda yang sama berlaku. Okay. So dekat plat negatif tadi, apa yang berlaku, cas positif pula dinyahcaskan, so bola tu jadi negatif. Sama-sama bola negatif, plat pun negatif, so maksudnya dia akan tertolak. So kita akan nampak bola tu berayun antara dua plat, so dia akan berhenti sehinggalah bekalan kuasa dimatikan. Baik. So pelajar bagilah dalam contoh 4 poin macam ni. Okey. Ini contoh saja jawapan. Jawapan boleh terangkan dengan penerangan pemahaman mereka sendiri. Ya, terima kasih murid-murid yang dah jawab soalan-soalan sebentar tadi. Arif dengan lukisan bola pingpongnya cukup-cukup membantu. Diharapkan murid-murid di rumah yang mengikuti setakat ini faham apa yang telah kita bincangkan setakat ini. Jom kita berehat seketika. Jangan ke mana-mana. Jumpa anda selepas ini di Sukses SPM 2021 Didik TV KPM. TV KPM. Didik TV KPM. Kembali menonton Sukses SPM 2021. Hari ini kita membincangkan topik elektrik bagi mata pelajaran fizik. Jom kita teruskan dengan soalan seterusnya. Silakan cikgu. Okey, soalan terakhir ya. Soalan terakhir untuk kertas 2 bahagian C ialah 10 markah mereka cipta. Okey, Raja 11.4 menunjukkan satu streka berlabel 240 volt 1000 watt. Okey, cadang dan terangkan bagaimana untuk menambah baik streka elektrik itu supaya dapat berfungsi dengan berkesan dan cekap. Okey, inilah kita poin kita hari ini, lebih berkesan dan cekap. Yeah. Berdasarkan ciri-ciri bahan yang digunakan untuk unsur pemanas ni, okey, dan pemegang streka,
komponen elektrik untuk mengawal haba dan keselamatan. So, soalan dah bagi hint dah. Apa yang pelajar perlu modify ataupun ubah suai. Untuk tambah baik. Untuk tambah baik. So, kita ada dua kolom ciri dengan sebab. Okey, so siapa nak tanyakan ciri yang pertama? Apa yang kita boleh ubah suai dengan bahan pemanas tu? Siapa nak cuba beri ciri yang pertama? Karti boleh, Karti? Okey, boleh. Silakan. So, ciri-ciri ialah bahan unsur pemanas yang boleh digunakan ialah nikrom atau tungsten. Sebab ialah mereka berdua mempunyai rintangan yang tinggi, cepat panas dan juga muatan haba tentu rendah. Okey, betul sekali. So kita boleh tetapkan bahan dia apa. Baik. Okey, apa lagi yang apa lagi yang unsur pemanas yang kita boleh ubah suai? Siapa nak cuba? Isaiah, silakan. Okey, untuk pemanas kita boleh gunakan dawai yang nipis atau luas permukaan yang kecil. Sebabnya rintangan tinggi dan cepat panas. Okey, kita dah belajar tadi faktum pengetahui rintangan. Betul. Kita nak dia cepat panas, so kita kena pemanas tu mesti ada rintangan yang tinggi. Bila rintangan tinggi dia akan cepat panas. Betul. So antara faktor dia tadi, kita dawai tu nipis ataupun luas kerata rentas dia kecil. Baik. Baik. Okay, lagi ada lagi tak unsur pemanas ni? Ada lagi nak cuba? Okey, Sanjeev. Okey, unsur pemanas boleh gunakan ialah dawai gergelung yang panjang. Okey, kenapa? Sebab ialah ia memberikan lebih banyak haba dan mempunyai rintangan yang lebih tinggi juga. Okey, betul tu. Kalau kita tengok dekat oven ke semua, dawai dia bergelung. Betul? Okey, semacam ni dalam dia bawah dia bergelung supaya lebih banyak haba dan rintangan dia lebih tinggi, lebih panjang. Okey, mungkin kita nak buat sebagai untuk pemegang pula. Ciri yang keempat. Siapa nak cuba? Ben, silakan Ben. Okey, pemegang setrika, kita boleh gunakan bahan seperti plastik ataupun kayu. Sebabnya kita mahu muatan haba tentu tinggi dan juga kita mahu melambatkan panas ke tempat dekat situ. Kita guna tangan kan? Okey, betul Ben. Okey, kita boleh nyatakan bahan dia plastik ataupun ciri dia, dia ialah penebat haba. Penebat haba. Okey, dan belajar boleh kaitkan dengan bab 4 haba ya, muatan haba tentu. Tinggi maksudnya dia lambat panas. Baik. Okey, ciri yang kelima. Siapa nak cuba? Matili, silakan Matili. Ciri kelima ialah mempunyai termostat untuk mengawal suhu atau mengelakkan terlampau panas. Okey, ada termostat. Okey, kalau macam Streka tu, lama-lama dia on, lepas tu tiba-tiba dia padam. Ya. Itu ada termostat dah dalam tu. Mereka kalau tak ada termostat, Streka tu akan panas, makin panas. So termostat tu dia akan bahayalah ya cikgu nanti. Bahayalah, dia akan lebih panas. Okey. Kita boleh mengelakkan dia lampau panas. Okey, kalau lima ni kita dah cukup dah 10 markah. Betul. Okey, tapi kalau pelajar, kalau murid ada lagi idea nak berikan, kita boleh lagi berikan. Lebih tak apa, jangan kurang. Betul. Betul. Okey, yang ciri keenam ada lagi tak rasanya? Ada lagi tak nak tambah? Ya, Arif, silakan Arif. Okey, ciri keenam mempunyai fuse ataupun pemutus litar. Sebab dia adalah untuk memutuskan litar apabila arus berlebih mengalir dan melindungi setrika daripada rosak. Ya, ini ialah salah satu ciri yang dalam semua alat elektrik ada, iaitu ada fuse. Okey, so bila kalau ada arus lebihan mengalir, fuse tu akan terputus dulu, barulah maksudnya setrika kita tidak akan rosak. Ya, betul. Okey, dan yang terakhir ada lagi tak siapa nak tambah? Ada nak tambah. Last kali ni. Cikgu boleh saya memberi yang terakhir? Okay. Silakan Kati. Okay. So, ciri-ciri yang akhir ialah sambungan litar dibumikan. Sebabnya ialah elak litar pintas, iaitu short circuit dalam bahasa Inggeris, atau ialah rejatan elektrik, iaitu electric shock dalam bahasa Inggeris. Okay, iaitu yang terakhir. Sambungan litar dibumikan dan sebab dia. Okay. So, dapatlah ini jawapan ni untuk 10 markah. 10 markah. Okay. Tahniah semua murid-murid. Tahniah semua. Kita telah pun selesai membincangkan soalan kertas 1, soalan kertas 2. Tapi pastinya murid-murid selalu lakukan kesalahan. Ya, betul tu. So, hari ini cikgu nak tekankan sikit. Yeah. Okay, apakah kesalahan yang biasa murid buat ya? Okey, contohnya soalan yang tadi nombor 11. So, murid tidak menyatakan kuantiti fizik ketika menggunakan formula dalam menjawab soalan definisi. Baik. Okay, soalan definisi digunakan formula V sama dengan W bahagi Q. Okay, tak diterima, murid kena nyatakan apa itu V, apa itu W, apa itu Q. Tak boleh jawab tinggalkan sebagai abjad sahaja. So, yang ini diterima. Boleh. Okay, tapi kena nyatakan. Okay, yang kedua,
Bila menggunakan nilai, kita menjawab soalan perbandingan. Contohnya tadi, dia gunakan nilai 11.1, 4 ampere. 11.2, 1 ampere. Tak boleh. Itu bukan perbandingan. Okay? Perbandingan mesti besar ataupun lebih kecil. Okay, yang ketiga, okay, dia terbalik sebab dan akibat. Dia jawab, bertambah rintangan, bertambah panjang. Yeah. Tapi sebab dia, bila panjang bertambah, baru rintangan bertambah. Yeah. Okay? So, sebab akibat dia terbalik. Okay? Dan yang keempat, dia tidak menyatakan kuantiti fizik yang betul. Contohnya soalan ni, semakin panjang konduktor, semakin tinggi. Nampak macam ada masalah dalam bahasa. Mm-mm. Tapi dalam fizik, panjang konduktor tu kita tak tahu panjang tu bertambah ke atau berkurang. Yeah. So kita kena nyatakan semakin bertambah panjang konduktor. Baik. Okay. Semakin tinggi rintangan. Jadi jawapan yang dinyatakan perlulah jelas. Boleh perhatikan apa kesalahan yang biasa kita lakukan dan bagaimana nak memperbetulkan kembali jawapan-jawapan tersebut. Terima kasih banyak-banyak Cikgu Syafika. Hari ini banyak yang saya belajar. Diharapkan murid-murid di rumah, banyak yang anda dapat ulang kaji. Boleh ulang tonton episod ini di saluran YouTube Didik TV KPM. Sekiranya ada yang masih ataupun baru sampai di depan TV, alamak dah nak habis pula. Terima kasih murid-murid SMK Sultan Abdul Samad kerana bersama-sama dengan kami berkongsi apa yang anda masih ingat. Semua A+. Baik, terima kasih semua. Terima kasih semua yang menonton. Saya Nisa K. Teruskan menonton saluran Didik TV KPM. Assalamualaikum. Salam sejahtera. Bye. Selamat Hari Malaysia.